Okey, so untuk menjawab soalan ni, soalan yang tanya tadi iaitu bagaimana nak melukis bahagian yang dibulatkan dalam kertas soalan tu. Okey, jadi di sini kita kena lukis. Pertama sekali kita kena pastikan kita punya dekat bawah ni ISO draft ni diaktifkan lah. Sebab kita nak buat bulatan yang menghadap ke arah sebelah kanan ni. Selepas kita aktifkan ISO draft, make sure juga kita pilih ISO plane right, iaitu dia akan pilih permukaan right ni sebagai permukaan untuk kita lukis circle. Okey, lepas tu barulah kita pergi ke ellipse. So untuk bahagian tu kita tak boleh pakai circle, kita kena pakai ellipse. So pilih ellipse axis n. Okey, so itu ellipse axis n, ada pilihan di sini iaitu ada iso circle. Kita nak buat isometric circle, kena pakai iso circle. So klik pada iso circle dan pilih center. Ni saya pilih center lah, ada objek snap triangle kat situ, segitiga kat situ. So ini center dia. Okey, dan kita kena masukkan radius dan diameter ni bagi. Okey, manakah soalan bagi diameter, so saya klik dulu kat diameter. Okey, di mana diameternya adalah 25. Okey, jadi selesai bahagian bulatan ini. So kita nak duplicate pula bulatan ni ke sana. Nak lukis lain pun boleh, tapi panjang cerita, senangnya kita copy lah. Okey, so klik pada copy. Kita klik pada circle ini untuk objek yang kita nak copy lah circle. Enter. So base point yang kita nak copy, kita ambil titik tengah ni lah, sebab ini rujukan yang mudah untuk kita pilih. So klik pada tengah dan kita nak dia copy ke sini. Sekarang ni kalau tengok, arah dia pergi tu ke bawah, jadi saya kena tukar dulu isoplane ni kepada isoplane top. Okay, so bila isoplane top kita nampak ni lah. Kalau katakan saudara punya line ini tidak ortho seperti ini, boleh aktifkan dekat bawah ni ada ortho. Kalau kita offkan ortho dia bebas, tapi kalau untuk isometric ni mudah, kita kena aktifkan ortho ni. Okey, so jarak di sini adalah 14, jadi saya masukkan nilainya 14. Okey, enter. Jadi kita dah nampak lah dia copy circle tersebut sebanyak 14 kat sini. Okey, kita perlukan dua lagi circle, so kita kena copy kat sini. Di mana jarak di sini adalah mengikut jarak yang ketebalan ni lah, kawasan ni lebar ni lah, iaitu 24. Okey, so kita masukkan nilainya 24. Enter. Okey, ni kes ada saya tekan undo balik. Dia terkena tempat yang salah ni . Okey, sebab tadi saya terkena bahagian ni. Tak boleh lah, pergi bebas dulu. Type 24, enter. Okey, satu lagi kita nak copy dia jarak ke sini pun 14 juga. Jadi saya bawa dulu lebih 24 campur 14. Saya type 14. Ini makin melekat juga ni. Ya tandu dulu. Make sure dia bawa keluar, jangan ada sebarang snap situ. 24 campur 14 38. 38. Okey. Tekan button escape tu keluar arahan. Jadi boleh nampak sinilah. Ni asal tadi saya copy ke sini 14, kemudian asal juga saya copy ke sana 24. Sebab ketebalan ni adalah diameter bulatan, iaitu 12 campur 12 24 lah. Dan saya copy lagi sekali ke sini sebanyak jaraknya 14, jadi 14 campur 24 38. So ini hasilnya. Okey, selesai macam ni. Kita boleh buat line, ambil line. Line, jadi kita ambil lah. Make sure kalau cantik tu dia keluar ikon tangent macam ni. Ini cantik sikit, ataupun untuk symmetric kita tunggu dia keluar ikon ni lah, ikon kuadran. Symmetric kuadran hujung ke hujung. Okey, jadi kemudian saya ambil lagi line kuadran. Dia akan keluar sendiri ya, kuadran. Cantiknya kuadran lah, kalau tangent ni tak apa-apa sangat. Saya ambil kuadran dan simbol segi empat tu, hujung ke hujung. Okey. Jadi untuk lebih nampak, saya akan trim dulu bahagian yang tidak diperlukan. So trim. Kita buang ni dululah. Okay, kaisan ni pun dah tak diperlukan sebab sepatutnya dia akan terlindung dengan kaisan ni. Saya biarkan dulu sebab kita perlukan satu lagi.
nampak kita boleh trim dekat bawah. Ini pun kita boleh trim lah. Ini pun tak kelihatan nanti, kita boleh trim. Apa kita trim? Di sini kita trim. Okey. Kemudian kita boleh buat satu garisan kat sini. Kita ambil kuadran ya, kuadran ke kuadran. Sebagai rujukan untuk kita trim bahagian yang lebih ni pula. Trim. Ni boleh trim lah, tak pakai dah. Okay, alright. So yang ni kita boleh buang lah, tak diperlukan dah. Okay, yang ni pun dah tak diperlukan, kita boleh delete saja. Ni pun tak perlukan, boleh delete saja. Okay, di kawasan ni kita boleh trim lagi. So settle bahagian ni. Okay, dan last kali sini kita ada bulatan. Kita ambil iso circle lagi. Ellipse, axis end. Jadi iso plane kita kena tukar lah kepada right. Kita ambil permukaan ni dengan diameter. Okay, semula saya lupa pilih iso circle. Iso circle diameter 12. Okey, so settle lah untuk lukisan ini. So kalau masih tak jelas laju, mungkin boleh ulang balik semula tengok video ini untuk lebih kefahaman. Okey, itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum.